Jeng ke jeng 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 jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia Syah dari SBS, dan pada kali ini kita akan mereview V-Toys Death Knight. Death Knight, kalau hampa tak perasan ni, Batman actually diberi desain unik oleh V-Toys, di mana desain ni tak pernah wujud dalam mana-mana komik, movie ataupun siri animasi. Setahu akulah, keluar saja daripada kotak. Fuh, mamma mia! Hampa boleh nampak betapa detailnya figure ni. Hampir tak ada permukaan kosong dekat figure ni. Semua permukaan ada saja detail dia. Even tapak kaki pun dia tak lepas. Meleleh ayam ni aku tengok. Something to note, walaupun dipasarkan pada skala 1:12, Death Knight ni jauh lagi tinggi daripada figure 1:12 yang biasa. Death Knight ni dalam 16-18 cm macam tu. Untuk aksesori, pertama sekali hampa akan dapat tangan. Dan di sinilah mulanya segala bullshit figure ni. Fitting untuk figure ni macam haram, betul tak? Tangan dia on pack, tapi nak cabut tu bapak ketat. Nak jolok balik masuk tangan dia pun sama je payah. Masuklah setan! Oh my god, hampa nak tukar tangan dekat figure ni memang mencabar kesabaran. Memburukkan lagi keadaan, bahagian dia punya lengan dengan dia punya tangan ni dah lah tajam. Hampa nak pegang, hampa nak tekan, hampa nak tolak, bukan saja menyakitkan hati, tapi menyakitkan tangan juga. Hampa akan dapat 4 pasang tangan, termasuk 2 tangan untuk pegang weapon. Wagaklah untuk pegang weapon sebab mainan ni tak ada instruction manual. Hampa bukan budak-budak, pandai-pandai lah hidup, kata V-Toys. Aku just namakan tangan ni tangan A dan tangan B. Aksesori seterusnya, hampa akan dapat kepala. Kepala yang ni aku tak tahu dia sepatut represent apa, tapi dia punya detail sama je lawa. Cantik kan? Macam setan. Kepala kedua, hampa akan dapat tengkorak. Walaupun hanya tengkorak, tapi dia punya color, dia punya detail macam tengkorak betul. Nak tukar kepala ni pun sama je lah, menatang tapi tak teruk sangat lah macam tangan dia tadi. Aksesori seterusnya, hampa akan dapat tanglong. Nak guna tanglong ni, hampa kena ambil satu part yang macam mata kail ni. Hampa sangkutkan di tanglong ni. Dan lepas tu hampa sangkutlah dekat tangan figure ni. Ini je lah cara yang aku jumpa untuk guna tanglong ni. Seterusnya, hampa akan dapat senjata dia. Hampa akan dapat sabit, pedang kecil dan pedang besar. Again, details. Meleleh lagi lah yang lihat aku. Kalau hampa peminat pedang besar macam aku, hampa mesti tertanya, boleh tak figure ni tampung pedang besar dia? Dan jawapannya, dia boleh tampung pedang dia tanpa masalah. I guess ada hikmah jugalah kenapa dia punya fitting tangan tu ketat gila. Hampa nak equip semua weapon ni pun hampa kena struggle sikit, especially untuk tangan A. Tangan B senang sikit sebab dia punya grip lagi luas. Beza tangan A dengan tangan B ni, tangan B ni dia punya grip angle ke depan sikit. Untuk pedang besar ni saja, dia ada magnet, dan magnet ni hampa boleh lekat di belakang figure ni. Cuma magnet ni tak berapa nak kuat, dan bila hampa goncang figure ni, oh, time aku buat recording tak mau jatuh pula. Perangai. Okey, fine, magnet ni boleh tahan kuat lah. Aksesori terakhir, hampa akan dapat dia punya cape. Nasib baiklah cape ni kain. Dan bersyukur jugalah dia ada wire. So cape ni bolehlah buat apa sikit-sikit. Nak attach cape ni, hampa nampak tak dia ada tab ni? Dan tab ni hampa kena jolok dalam slot dekat atas dada dia ni. Nak attach ni tak adalah susah mana. Nampak susah sebab aku buat depan kamera. Kalau hampa nak attachment yang lagi secure, hampa boleh cabut dia punya shoulder pad. Shoulder pad dia sebenarnya bermagnet, so hampa boleh cabut, tak ada masalah. Hampa letak bawah bahu dia dan hampa tindan dengan shoulder pad dia. Settle. Inilah rupa dia bila hampa dah attach cape ni pada figure ni dengan kepala lain-lain. Articulation. Kepala dia boleh tengok atas takat ni, boleh tengok bawah takat ni, boleh telan side to side, pusing 360 pun tak ada masalah. Untuk kepala setan ni nak tengok atas tak boleh, tapi range lain sama je. Untuk kepala tengkorak ni, dia punya range lagi banyak sebab dia lagi kecil. Tangan dia boleh tolak keluar takat ni. Cumanya bila hampa tolak tangan dia keluar jauh macam ni, dia punya shoulder pad akan tertanggai.
Memandangkan attachment shoulder pad tu just magnet, aku beli magnet yang besar sikit dan lagi kuat. Aku gabungkan dengan magnet asal dan ya, settle masalah. Tangan dia boleh tolak ke depan 360, tak ada masalah. Bicep swivel yang ketat gila beautiful double jointed elbow. Wrist swivel dan sama macam SHF, hampa boleh tolak dia punya wrist ke atas, ke bawah, ke kanan dan ke kiri. Boleh arc ke belakang takat ni, very good. Boleh crunch ke depan takat ni, also very good. Very nice side to side. Very nice chest dan waist rotation. Dia punya side skirt attach ke dia punya pinggang pakai getah actually. Pada mulanya aku risau pasal ketahanan getah ni, tapi dah berapa tahun aku ada figure ni dan getah tu tak ada masalah. So aku salah lah kot. Mungkin getah ni boleh tahan lagi lama daripada apa yang aku expect. Boleh sepak ke depan takat ni, very good. Sepak ke belakang, takat ni je. Very nice double jointed ni. Ada sikit thigh swivel. A very good split, almost 180. Ankle swivel, dia tak ada toe joint tapi dia punya ankle boleh tolak ke atas takat ni, boleh tolak ke bawah takat ni. Dan finally, okay lah ankle pivot. Maka tibalah waktu untuk hampa bertanya, patut tak kami beli? Jawapan pendeknya, ya. Jawapan panjangnya, ya. Tapi, macam apa yang aku cakap pada mula-mula review tadi, masalah terbesar figure ni adalah dia punya fitting. Okay lah, to be fair, it's not that bad. Tapi isu ni memang akan spoil mood hampa untuk main mainan ni. Another thing pasal figure ni, bila nak posing figure ni, aku rasa macam figure ni keras. Dia punya range of articulation okay. Probably sebab dia tak ada butterfly joint. So, kalau hampa nak posing dia, two-handed weapon dia macam ni memang tak boleh. So, maka aku untuk V-Toys Death Knight, aku boleh bagi a solid 8/10. Walaupun dengan segala kekurangan figure ni, dengan apa yang aku bayang dan apa yang aku dapat, aku still berpuas hati. So kalau hampa suka apa yang hampa nampak di sini, aku rasa hampa akan suka dengan apa yang hampa akan dapat. Just please consider kekurangan dia. Bagi aku tak adalah teruk mana, tapi dapat ke hampa aku tak tahulah. Dengan itu tamatlah review kita untuk kali ini. Kalau hampa suka dengan review yang aku buat, silalah like, comment, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif maupun negatif aku amat alu-alukan. Dengan itu Syah dari SMS, signing out.